Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat sejahtera kepada pelajar CFT 1063 Basic Multimedia and Web Technology. So untuk minggu kelima ni kita akan discuss elemen yang keempat di dalam multimedia yang dipanggil sebagai audio. Jadi kita tengok apa learning outcomes untuk lecture kita pada hari ini. Yang pertamanya kita mesti be able to give the definition and examples of what are the audios, okay, and simplify the characteristic of audio. So audio ni ada beberapa ciri-ciri. So apa ciri-cirinya kita akan discuss di dalam kuliah ini. So here are some useful quotes for you. Sounds are more emotional than pictures. Okay, thirdly, of a car door slamming in the movies. Okay, it's a great audio system that makes the doors slamming sounds real, not so much on the picture. Okay, so sound memainkan peranan di dalam satu-satu movie ataupun production video, yang mana sounds ni dia akan boleh menaikkan mood, okay, menambahkan ketakutan, menambahkan excitement, okay, dan banyak lagi fungsi sounds. Okay, and what is audio? So basically audio is something that related to the hearing and capturing. Okay, hearing that can be captured. Okay, next, what is the audio? Audio is related to something that hearing can capture. Okay, so apa yang telinga kita boleh tangkap ataupun devices yang support recording untuk audio ni tangkap, dia adalah sesuatu yang kita boleh dengar. Okay, sound which can be recorded, transmitted and can be transmitted and reproduced. So sound yang kita tangkap ni kita boleh pindahkan dan juga kita boleh hasilkan semula. And vibration transmitting through a solid, liquid or gas. Okay, so vibration dia ditransfer melalui permukaan gas dan juga liquid, dan pergerakan dan pergetaran molekul ni menghasilkan bunyi. Okay, that's why bunyi pun dia ada speed dia tertentu disebabkan dia bergantung kepada getaran medium yang dia lalui tersebut. So ada 3 classes ataupun 3 kategori untuk audio. Yang pertamanya sound effect, bunyi-bunyi yang kita dengar, bunyi kereta, bunyi guru, bunyi alam semula jadi, dan bunyi-bunyi seperti bunyi impact yang dilakukan oleh manusia, okay, bunyi letupan dan sebagainya. And kita ada voices. Okay, voices ni termasuk suara saya, suara narrators, suara yang kita dengar di dalam movie, ataupun suara haiwan, ataupun apa-apa suara yang dihasilkan oleh makhluk hidup. Okay, dan juga kita ada music. Music adalah sound yang macam bunyi yang ada irama lah, yang kita boleh dengar dan ada beatsnya. Dan ini adalah 3 classes ataupun 3 kategori of audio. So example of audio in multimedia, so ada banyak example je. Antaranya adalah voice. Okay, kita ada video, kita ada voice and narration yang kita guna. Kita ada noise. Noise ni bukan bising, tapi bunyi-bunyi yang kita dengar untuk bunyi-bunyi sampingan yang kita dengar di dalam production video kita. Okay, sounds of nature, song and instrumental playback dan juga radio wave. And then there are 2 types of audio. Yang pertamanya adalah analog, yang keduanya adalah digital. So analog audio ni dia dalam bentuk bentuk fizikal, bentuk yang melibatkan electrical analog signal. Okay, bentuk yang nak kata primitif pun tak, tapi bentuk raw lah. Kalau dalam picture, dalam image kita ada raw image yang mana kita belum proses lagi. Okay, tapi kalau dalam audio tu dalam bentuk raw, disimpan dalam device yang support analog punya signaling punya sistem lah. Okay, imprinted to analog tape. Okay, contohnya imprinted macam bunyi tu dia boleh imprint di atas tape. Okay, tape ni macam pita rakaman tu. Okay, kaset, okay, record, okay, yang record hitam, piring hitam ni kan. And other old devices, okay, macam
yang kita radio kita guna kat rumah. Mungkin sebahagian pelajar yang moden ni mungkin kurang terdedah tentang device radio yang kita orang dulu-dulu selalu guna untuk dengar radio, untuk dengar kaset kan. And then dalam kereta kita pun dulu ada kaset player, CD player. Okay, kaset dan CD tu adalah bentuk audio yang disimpan secara analog. Okay. In times, analog audio will degrade in quality when played or copied repeatedly. Okay. Analog audio ni kalau kita simpan dalam tape ke whatever, dia akan degrade. Dia akan lama-lama dia akan kurang quality dia. Dan kalau kita reproduce ataupun kita record balik audio yang asal tu, ada sedikit degradation of the quality. Okay. So digital audio pula use same method of analog audio recording, but the sound can be converted to series of numbers, data and digital format. So dia instead of dia disimpan dalam bentuk electrical pulse, dia disimpan dalam bentuk numbers dalam format digital. Okay, binary code. Digital software and hardware can read and reproduce it. The audio is stored in many modern devices such as CD, thumb drive, okay, MP3 player, PC. Okay, CD ni, compact disc ni, dia termasuk dalam format digital, dia bukan analog. Tapi kalau pita perakam, piring hitam tu, itu dalam bentuk analog. Sebab tu CD, konten dia kalau kita copy, dia tak berkurang kualiti dia. Okay? CD adalah termasuk dalam analog. Digital audio will never degrade in quality when copied unless it is manipulated in software. Contohnya kalau kita kalau audio tu dalam format MP3 ataupun dalam format MP3 265 bit, okay? Tiba-tiba kita compress dia kepada 128 bit, maka dia akan berlaku degradation of the quality lah. But by default, kalau kita copy digital audio, dia takkan degrade in quality. Okay? So for analog and digital audio can reproduce, both analog and digital audio can be reproduced. And can you differentiate of the types of format stored in played in these devices? Okay, kalau iPod typically itu adalah bentuk digital. Kalau record atau piring hitam ni, dia adalah analog. Kalau kaset, analog. Walkman, so kalau model yang ini adalah model kaset. So kalau model yang digital, dia dalam bentuk digital lah. Tapi in this case, ini dalam bentuk analog. Dan laptop adalah audio yang disimpan dalam laptop, tak ada yang analog lah, semua digital. Sebab dia simpan dalam HDD kita ataupun SSD kita. Okay, the characteristic of audio. Kita kena tahu audio, setiap molekul getaran bunyi itu dia ada konsep amplitude, frekuensi and wavelength. Okay, kita ada belajar sikit dulu dalam sains. So amplitude, getaran bunyi itu, molekul bunyi itu dia bergetar kan. So amplitude adalah jarak di antara titik tengah wave ni sehingga ke titik maksimum getaran dia. Itu amplitude. Okay. Kalau amplitude besar, bunyi itu lagi kuat lah, lagi kuat. Okay. Manakala frekuensi adalah kadar getaran ni. Kalau getaran ni lagi laju, dia lagi, bunyi tu bukan lagi kuat tapi lebih kepada nyaring, lebih kepada gemersik, macam nyaring gitu kan. Macam lebih dengar tirus bunyi dia. Okay. Dia boleh capai lagi jauh. Okay. Dan boleh didengar oleh orang yang ada telinga yang lebih sensitif ataupun binatang ataupun haiwan yang boleh dengar frekuensi yang tinggi. Okay, kalau frekuensi yang rendah pula, dia wavelength dia besar, dia bunyi dia lebih legap, lebih apa term dia, lebih solid lah. Okay, bunyi dia lebih solid. Kalau amplitude ni kuat atau rendah, kuat atau perlahan bunyi. Okay. Manakala wavelength ni merujuk kepada jarak antara satu puncak dengan satu puncak ataupun satu lembah kepada satu lembah wave ni. Okay. So kalau wavelength ni pendek, dia akan jadi frekuensi tinggi. Kalau wavelength ni panjang, wavelength ni akan menghasilkan bunyi yang frekuensi dia rendah. Okay. Itu frekuensi lah. So macam contoh frekuensi ni, kalau korang dengar radio kan, dalam kereta radio yang broadcasting tu,
Kalau kita adjust radio kita frekuensi tertentu, kita akan terima radio daripada signal tertentu. Okey, sebab radio dia akan guna frekuensi tertentu je dalam wave tu. Jadi bila kita adjust radio kita kepada frekuensi tertentu, kita akan dapat radio-radio tertentu. Okey, sebab setiap radio dia ada setiap broadcasting punya company dia ada standard wavelength tertentu yang dia boleh pancarkan. Okay, basic of digital audio. Okay, ini adalah contoh interface Spotify. Okay, rasanya ramai yang kenal Spotify, antara audio soft music punya streaming yang paling famous lah. Okay, antaranya kita ada YouTube Music juga. Okay, so almost all music you heard from the modern devices is digital. Okay, saya rasa semua lah, hampir. Kalau tak kerana pita rakaman yang lama VHS tu, kita memang dengar semua format digital. Okay, semua, even radio yang kita dengar pun dia dalam format digital. Okay, and some devices support stereo sound. So apa itu stereo? Okay, kalau stereo tu kalau kita pakai satu earphone ataupun headphone, okay, kita akan dapat bunyi yang macam travel antara kiri dengan kanan kan. Kadang-kadang bunyi terdengar kat tengah kan. Itu adalah stereo sebab dia ada dua speaker yang dia mainkan. Okay, kalau kita tengok kat sini, kalau stereo dia mono tu sounds has similar sound for both right and left output. Okay, so dia macam bunyi sama je, tak ada yang kurang, tak ada yang jelas. Okay, tapi kalau stereo dia ada bunyi, kadang-kadang audio yang kita dengar tu dengar bunyi sebelah kiri, kadang-kadang bunyi sebelah kanan. So dia boleh bertukar-tukar bergantung kepada kekuatan stereo tu. Okay, manakala surround pula dia lebih daripada dua lah. Audio almost more than 2 audio channel. So kita boleh dengar sampai belakang, sampai depan kan. Especially kalau kita tengok movie. So siapa pernah pergi cinema, memang dia biasalah. Ataupun siapa yang ada audio system kat rumah, yang ada audio output macam stereo macam ni kan. Dia ada, kalau macam ni dia panggil 2.1 system. Okay, macam ni dia panggil 5.1 system. Okay, normally bila kita rujuk 0.1, 1 tu refers to the bass punya channel lah. Okay, 2 tu refer kepada dua speaker. Okay, ni adalah setting untuk stereo. So kalau rumah kita ada stereo system, ada dua speaker panjang kat tepi tu kan, itu kita dengar objek yang lebih surround lah. Bukan surround, maksudnya kita boleh dengar kiri dan kanan bunyi dia. Tapi kalau kita ada surrounding speakers, okay, kalau kita ada home theater kat rumah tu kan, yang ada 5 speaker panjang kat depan tu, kita boleh dengar bunyi surrounding kita, macam kita tengok dekat cinema. So, okay, sekejap saya alih ni. So, a home theater surround system, okay, ada banyak sistem lah, ada 5.1, ada 7.1, ada tu setup 5 and 7 is the number of speakers. So, number of speakers ada kat depan tu lah. So lagi tinggi number kat depan tu, itu menunjukkan lagi banyak speaker dalam satu sistem tu. Okay, in some theater ada 9 speaker, ada 13 speaker. So depends kepada macam mana sistem tu disusun. So kalau macam typically Dolby Atmos, okay, is up to 64 speaker. So kalau korang pergi ke wayang, dia ada banyak speaker-speaker kecil, dia letak di sekeliling panggung wayang tu. Okay, while producing and recording the audio, ada benda yang kita perlu consider. Yang pertamanya amplitude. Okay, kalau kita edit video, kalau kita tengok amplitude video tu, audio tu terlalu tinggi, kita kena sampai dia sampai ke satu tahap warna merah kan. Kita kena pastikan kita kena turunkan amplitude audio tu. Kalau tak, dia akan jadi pecah ataupun gambar tu jadi kurang seimbang. Begitu juga kalau amplitude dia terlalu slow, korang kena kurangkan, naikkan lagi dia punya amplitude supaya sampai kat tengah-tengah. Okay, supaya dalam audiograph korang tu, okay, saya tunjuk sikit contoh audiograph. Okay, kita buka Google. Okay, dalam kita edit video, kita kena make sure audiograph kita tu tak terlalu tinggi lah. Okay, okay, in video editing contoh okay, contohnya kita ambil this one. Okay, so kita kena make sure audio
audio ni macam tak terlalu, okey, ada contoh ni, tak ada contoh. Okey, kalau dia banyak merah atas ni, maknanya amplitude dia terlalu tinggi. Okey, biasanya dia tunjukkan dalam bentuk merah dan hijau lah. Okey, so kena make sure dia tak terlalu tinggi atau tak terlalu rendah supaya amplitude dia senang dan didengari dengan baik. Okey. Okey, lepas tu consideration kedua yang korang kena consider adalah frekuensi. So kena tengok format standard frekuensi yang kita ada. So masa kita export video tu dalam software, guna 3 standard ni lah supaya audio tu boleh dipaparkan dengan baik dalam semua sistem. Okey. Tapi biasa by default korang dia dah bagi dah, korang tak perlu pilih pun. Korang boleh just export saja. Okay, tapi ni adalah 3 standard yang biasa diguna, 11.025 kHz, 22.5 kHz dan 44.1 kHz. Okay. And then kena consider juga channel dia mono, stereo ataupun surround. Tapi kebanyakan you guys paling tinggi pun buat setakat stereo lah. Okay. Tapi untuk assignment video kita, korang tak perlu guna stereo ke mono, just fokus pada mono speakers pun tak apa. Okay, mono audio pun tak apa. Okey, ni adalah equalizer. Equalizer adalah kita tetapkan nature ataupun features bunyi kita tu macam mana. Okey, so kita boleh control controller ni untuk dapatkan bunyi yang standard. Katakan kita nak rich bass, kita nak banyakkan bass. So korang boleh Google macam mana nak set up equalizer untuk tingkatkan bass. Macam mana nak set up equalizer untuk podcasting, nak dengar suara ataupun vokal. So korang Google, sebab kita tak tunjuk kat sini. Korang boleh Google dan korang boleh set up sendiri dalam phone korang, dalam sistem komputer korang or whatsoever. Okay. So some software provide the custom filter. Contohnya jazz, rock kan. Kita biasa boleh pilih jazz, rock dalam equalizer tu, dalam phone kita ke dalam whatever devices yang kita guna. Okay, so kita buat susunan equalizer ni memberi kita nature music ataupun sound yang berbeza. Okay, MIDI pula adalah MIDI adalah satu sistem yang biasa digunakan dalam electronic musical instrument. Okey, ni dia panggil synthesizer. Synthesizer ni bukan sanitizer, synthesizer. Okey. Synthesizer ni dia boleh imitate muzik tertentu, contohnya drum, dia boleh buat piano, dia boleh buat gitar kan. So dia akan proses melalui MIDI unit kat sini dalam software. So, ada a few MIDI units dan dia boleh proses ke dalam komputer ni dalam bentuk digital. Okey. So siapa yang berminat menggunakan music MIDI, biasa korang akan compose music menggunakan electronic keyboard ni lah. Okay. So artist a technical standard of the audio production. So semua audio production guna standard MIDI. So MIDI gear ni ada banyak guys. Macam sekarang ni banyak MIDI yang minimalis, yang tak banyak keyboard, ada yang bentuk petak-petak kan. Okay. Nanti cuba korang Google MIDI synthesizer keyboard. Okay. So ada banyak design yang pelik-pelik, yang bukan pelik, yang minimalis. Okay. And then artist and sound engineer, sound editor, musician and other expert use MIDI to playing, recording, editing music. And MIDI system can also play various instrument sound to be recorded and digitalized. The diagram shows one of the typical MIDI system. Okey, ni adalah format audio yang popular, antaranya adalah MP3, ada Wave. Okey, yang paling banyak korang akan bermain adalah dua ni, MP3 dan juga AAC. Mana AAC dan MP3 ni adalah dua format yang paling disokong dalam media sosial. So apa ciri-ciri MP3 ni? Kalau kita tengok most popular format, compress. Maksud compress ni dia dah di-convert dalam bentuk yang kecil, okey. Salah satu format yang compress yang paling popular adalah MP3 sebab size dia kecil, relatively lebih kecil, lepas tu dia mengekalkan kualiti bunyi. And then ada AAC, an alternative for MP3, compress but sound better than MP3, used widely in iTunes and YouTube sound. So siapa yang nak upload YouTube, audio codec dia kena AAC lah. Okay. So biasanya software yang korang edit video tu dia dah boleh optimize dah untuk upload ke YouTube. So kalau korang guna audio codec yang lain, apa dia panggil, bukan codec, dia panggil container, okey. Container yang lain ni,
Katakan korang extract video, tapi korang extract video dalam FLAC, okey. Lepas tu dia bila korang masuk dalam platform audio yang support ada codec, dia bunyi tu akan jadi kurang berkualiti ataupun sometimes dia senyap terus. Okey. So kena tahu medium apa yang kita nak guna untuk video tu. Let's say lah korang nak hantar video ke mana-mana pertandingan, katakan dia nak hantar dalam bentuk CD yang di burn dalam format wave contoh. So korang kena follow format tu so sebab dia ada sistem dia, mungkin bila dia masuk dalam broadcasting dia nak audio tu lancar, so dia nak ada format-format tertentu audio. So ini adalah 6 audio format, you guys boleh baca sendiri dan download dalam eCampus. Okay, codec. Codec ni adalah co stands for code, okay, DEC stands for decode. Okay, so audio codec, contoh macam MP3 kan, AAC tu dia boleh membenarkan komputer kita untuk membaca certain audio. Okay, macam mana kita nak dapat audio codec ni? Biasanya by default Windows ataupun Mac OS yang korang guna tu dia dah ada codec dalam dia. Tapi untuk codec-codec yang special ni korang boleh dapat daripada kita install software-software tertentu. Contohnya kita install VLC Media Player atau KM Player. So dalam players tu, dalam software tu dia dah ada package dia codec-codec tertentu. Okay? So korang boleh play codec tersebut. Kita boleh play audio yang ada dalam komputer kita menggunakan codec yang dibekalkan oleh software-software tersebut. Okey, ni contoh. Okey, dalam video dia ada audio codec dan dia ada video codec. Okey. So untuk sound dia akan masuk kepada video codec. Dia akan dijadikan audio codec. Codec ni format lah. Kalau movie mungkin format MP4, okey. And then yang ni mungkin format AAC, okey. So dia gabungkan, dia encode, okey, dia encode ke dalam video file. Lepas tu video file tu dia akan keluarkan dua channel. Yang ini channel video menggunakan video codec dalam komputer tu dan audio codec dalam komputer untuk di-playkan. So play ni sama ada kita play dalam laptop kita, dalam YouTube. So sebenarnya kita memerlukan codec yang ada tu untuk kita play. Kalau tak, komputer kita tak boleh play ataupun mainkan audio ataupun video yang kita nak play tu. Okay. So ini amat penting lah. Okay. Nanti dalam kuliah video ada beberapa video codec yang kita akan tengok selain daripada audio codec. Okay. Minggu depan kita akan ada kuliah untuk video. Right. So untuk audio player and audio editing program. So audio player ni dia play je audio, and audio editor kita boleh edit video tu. Okay, contoh audio player adalah Spotify, Samsung Music, iTunes, okay, macam YouTube Music pun ada. Okay, audio editor ni kita boleh adjust, boleh cut audio tu. Okay, contohnya Adobe Audition, okay, SoundForge, Audacity, okay, Ocean Audio, okay, and so on and so forth. Okay guys, that's it. Itu saja untuk kuliah minggu ke-6 ni. So disebabkan kita ramai pelajar yang masih bercuti di Bali, saya tak nak ganti kelas. So saya buat video ni secara online, non face to face. So kita boleh scan the attendance untuk CMT 3 CFT 103 kuliah L3, boleh scan your attendance sekarang ya. Okay, sekiranya ada pelajar-pelajar semua ada soalan, boleh kontak saya WhatsApp atau Telegram, ataupun boleh komen di video yang bawah ni untuk dapatkan further explanation. So thank you very much guys for listening. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera.